Okay, sekarang ni kita tengok pada KLCI kan. Kita tengok dulu dia punya trend eh. Pada awal 2017 kan, price went up and down and up and down, up and down and up until here, and then after that start going down, making a new low. Okay, so basically price di sini membuat higher high, higher low, dan di tahap ini dia membuat sideway, kemudian dia jatuh ke bawah. Okay, so sekarang ini trend semasa atau current trend KLCI adalah sedang bearish ya, di sini. Okay. Sekarang kita lihat pula di mana support dan resistance KLCI ya. Okay, support adalah kita ambil paling mudah previous high dan previous low. Okay, so di paras semasa, okay, alright, betul-betul di previous high dan selling di situ eh. So boleh dikatakan bahawa KLCI sekarang berada di paras support yang agak kuat. Okay. Okay. Okay, kalau mengikut teori technical, right? Trend will continue, it move until it stop and reverse. So currently trend sedang jatuh dan dia akan continue jatuh sehinggalah dia stop dan reverse. Alright, contohnya seperti di sini. Okay, price jatuh, dia stop di sini, alright, dan dia naik melepasi paras resistance yang lepas. Okay, trend sekarang ni sedang jatuh. Okay, dia akan continue jatuh sehinggalah dia stop dan reverse. Hari ini amat kritikal kerana dia berada di paras support yang agak kuat. Jika paras support ni dilepasi, ada kemungkinan akan jatuh lagi. Kalau mengikut Fibonacci, paras sokongan dia adalah di 17.04. Dan jika dilepasi akan jatuh ke 16.70. So kalau dilepasi paras 17.13 ni, sokongan yang di sini, okay, dia akan jatuh pergi ke bawah ini. Sokongan yang seterusnya di 16.70.